Kita mulakan dengan umur kitab Al-Fatihah. Okey, seperti biasa sebelum kita mula ni, in case kalau saya ada tunjuk apa tu slide dan sebagainya, tunjuk screen tapi tak keluar dekat screen you, mohon maklumkan dengan kadar segera lah. Saya takut jadi macam ada satu kelas tu, saya dah explain nak dekat sejam, rupanya screen tak keluar. Semua senyap, tak ingat apa. Tak dengar ke tidak? Okay. Alright. Kita dah. Okay, boleh siapa nak tengok skrin boleh tengok skrin, nak tengok muka saya boleh tengok muka saya. Sebab tu saya set apa dua laptop dan juga kamera lah. Kamera pakai kamera phone. Okay, apa agak. Alright. Ini just apa ni lah sikit. Ini apa online distance learning di luar negara lah. Kalau boleh tengok kan. Kawan-kawan saya pun ada ni apa ni, 10 tips and tricks. With your background, make yourself prettier. Touch up, boleh touch up appearance mute someone mic, get some feedback. Turn on gallery view. Ni lah gambar kan. So if they committed to video conferencing, they really prepared and ready. Okay, that's something we should learn lah from apa tu other people. Sometimes we have the best practice kan, sebab kita tak pernah buat online distance learning ni. So we do not know what is the best practice in online learning kan. Selama ni face to face kan. Face to face. Okay. Lepas ni sama-sama kita boleh try untuk achieve best practice lah. Alright. Okay, last kali tu hari kita dah buat pasal apa session login, log out, login. Dah buat login kan. 2 weeks ago. Login. Okay lah. Right. Today we are going to discuss about MySQL, MySQL PHP, and then how to use PHP to interact with MySQL lah. Okay. Okay. First, what we need is on our SAM. Alright. Okay, before this we just turn on Apache. Okay,
okay, now we need our MySQL. Okay. So click start on the MySQL. Okay, MySQL is database management system. Okay, whereby we can store, retrieve, and manipulate data stored in a database using structured query language. Okay, so in order for us to use MySQL, we need to learn a bit on structured query language. Okay, we have PHP, PHP, then we need to learn SQL language. Alright, SQL language in order to manipulate MySQL. Okay. So to access apa ni MySQL, there are few ways. Okay. One of it is using PHP MyAdmin, right? Yeah, PHP MyAdmin kan. You can type localhost / PHP MyAdmin already installed, right? By default. Upon installing Zen. Okay. Dia akan keluar macam ni lah. Kan? Right. Okay. This is one of the way lah, the simplest way. Right. For the extra or advanced interaction with MySQL, okay, you can always use command prompt. Pernah tengok command prompt? You type cmd, kan? Keluarlah command prompt. Command prompt we change to worm directory. Okay. Apa directory ada? Okay. Biasanya MySQL dalam folder bin. Bin stand for binary lah. Alright. Tu MySQL kan. Okay. Senang sikit. Ada lagi satu, binary lagi. And then sampailah kita jumpa file mysql.exe ni. Right. mysql.exe, start command mysql -u root -p. -u ni stand for user. Default user is root. -p is the password lah. Kalau ada password, kita masukkan password dia depan ni. Betul. Password kan. So -p saja pun boleh. Nanti dia akan minta password. Since we do not set any password in our laptop, so just press enter. You will get this one lah. Ni nama dia MySQL command prompt. Okay. Daripada sini kita boleh guna SQL command. SQL command ni nanti saya akan tunjukkan kat mana you all boleh belajar SQL command ni lah. Okay. For example, show database. Okay. Ni. Kan. Kita kalau nak pakai database CIS, use CIS. Okay. Show table. Okay, describe table. Nak tengok apa table client tu ada apa. Tu. Buatlah dia punya benda-benda ni. Okay. Ini kalau you dah terror command lah. Tapi sebelum tu masa tak terror lagi ni, pakailah ni PHP MyAdmin. Okay. PHP MyAdmin, the graphical user interface. It is a web base. So you can go to the database. Jadi macam tadi kan. Bila buka ni kita dah login lah. Asal log out kan. Dia taklah log out sebab dah tak ada, tak set username password, tak set password. So masuk dia dah login. And then let's say we want to see database CIS. Yalah.
AS ni, and then okay. Okay. So a little bit introduction on database. Ni just refreshment course. Refreshment. Kalau bulan puasa ni orang panggil apa? More lah, more. Kalau hari biasa panggil dessert. Dessert. Kan? You all dah belajar apa ni? Dah belajar kan? Apa database kan? Apa aja? Dr. Ridwan tak? Apa aja database? Okay, dah ajar MySQL kan? Dah belajar MySQL kan? Okay, Alhamdulillah. So, you all tak terkejut sangat lah tengok benda ni. Kalau tengok yang ni mungkin terkejut sikit lah. Okay. Apart from PHP MyAdmin, you can also use MySQL query browser. Boleh pergi dekat mysql.com. Pun sama juga. Yang ni lagi sorry, nama dia bukan MySQL query browser, dah tukar. Nama dia MySQL Workbench. Ni download ni kan. MySQL ni Enterprise Edition. Community. Saya nak cari ni tak juga. Ni. MySQL Workbench. Dalam saya dah buka ni, saya download lah. Okay. Yang ni tools apa ni yang lebih advance lah. Cuma kalau nak mengajar kelas pakai Workbench ni, dia punya interface dia very ni lah. Cram orang panggil. Font kecil-kecil je kan. Lepas tu tak boleh nak besar kan. So kalau you nak explore, you can explore. Dia download prerequisite dulu. Ni apa Workbench, apa Dr. Ridwan dengan Madam Norazan ada ni. Dah ajar ke? Tak ajar. Apa ni? MySQL installer. Dah pergi kan? Tak apalah. Nanti dia nak install apa ni. Visual C++ 2019. Visual C++ 2019 ni lah. 2015, 17, 19 kan? So ambil yang mana? 64 bit ni. Yang ni untuk 32 bit. Yang ini untuk phone ARM64.
Alright, since you dah belajar pakai PHP MyMain ni, hari ni saya nak tunjuk apa workbench lah. Apa mudahnya nak buat database. Gunakan apa workbench ni kan. Okay. But you must have a strong foundation on database design. Dia suruh restart komputer. Sekejap saya restart, apa ni nanti apa masuk balik lah. So,
Halo. Mana senyapnya ni? Suara pun ada ke orangnya? Ke tidur? Ada ada dengar, baru dengar suara Oh, dah. Tadi senyap je. Iya Tak tadi senyap rekap. ke? Oh, okey. Nama dia lah. Tadi restart. Apa ni? Tadi apa restart PC. Mana ke download tadi ni? Okey ni. Okay, kita dah install Visual C dah tadi. Saya bagi link apa tu tadi. Apa Visual C tadi. Really? Okay, ini link untuk apa? Visual C. And then MySQL tadi. MySQL. Kita download. And then apa community download lah. Ni kan Workbench. Okay. Alright. Link tu saya dah bagi dekat WhatsApp. Okay, and then apa ni kita proceed dengan ni lah. SQL installation ni, Workbench core, program shortcut lah. Dua je tak satu. Next, install. Okay. Alright, tunggu install sekejap. Okay, Alhamdulillah. Apa ni MySQL Workbench ni dah ni lah. Okay, MySQL connection ni by default dia keluar lah kalau kita dah on kita punya MySQL kan. Kalau tak keluar lagi, boleh klik plus ni. Okay, hostname maintain lah 127.0.0.1 ataupun localhost port 3306. You kena match dengan warm tadi. Zen. Mana Zen kita? Saya tutup Zen ni. Zen. Siap. Zen. Ni kan. Tadi dah start lah. Tapi bila start tadi dia keluarlah port dia apa semua kan. Ni ada ni.
Sama je. Itulah tak apa. Kita start dulu. So, alah, kalau you start sekali lagi tak apa. Dia tulis tu apa ni, already starting kan. Oh betul lah, tak start lagi. Saya dah restart PC. La ilaha illallah. Okay. Sekarang dah start. Okay, kena match ni. MySQL port 3306. Sama lah ni, port 3306. Alright. Hostname dia localhost 122.0.0.1. Kalau you ada MySQL server dekat apa ni, PC lain dalam network kan, you boleh tukar lah pada IP address dia. Macam mana nak check IP address? Yang ni ramai orang dah tahulah kan. Nak check dekat sini tu boleh. Dekat apa tu? Ni. Okey. Ini pun boleh. Kan? Ni. Finding my IP address. Ini IP address apa ni internet. Sorry. Dia IP address local. Ataupun run apa ni, command prompt ipconfig /all. Boleh lah tu. So far saya run on wireless. IP address saya ni 192.168.1.102. Kan? Katakanlah you punya MySQL server you kat tempat lain, you tukar lah. Dot berapa dot 10 ke dot 5 ke, tahu lah apa. Tapi by default kalau dalam PC kita 0.0.1. Default skema lah ya. Yang ni connection ni boleh letak apa-apa, localhost katakan. Tak. Yang ni kita letak localhost pun boleh. Test connection. Okay. Successful. And then okay lah. Okay. So ada dua. Yang ni pun boleh, yang ni pun boleh. Sama je. Right. Okay. Setelah saya dah connect apa ni. Ini dia beritahu compatibility je lah. Kan? Tapi tak ada masalah sangat. Kecuali lah kalau you nak buat apa projek yang apa ni, production kan. Okay, sama je. You schema ni sama dengan database. Kita ada database. And then kita ada table. Nampak table. Kalau nak tengok apa dalam table tu, kadang ni nampak kecil gila ni. Sebab tu kalau nak ajar dalam kelas nak pakai ni rasa macam bersalah. Tunjuk kat screen projector tu, kan, orang buta pun tak nampak. Okay. Dia keluar lah tu. Keluar tahu. Kalau kena edit, boleh edit je. Double click. Senang. Dia ada apply ni kan. Ada apply bawah tu kan. Apply. Okay. Sekali lagi sekali lagi. Itulah saya edit ni. Username G23. Okay. Right, nampak apply. Ini yang dinamakan sebagai SQL. Ni. Update CIS .client set username go to where. Ni untuk command update. Right. Benda-benda ni command ni yang kita akan gunakan dalam programming PHP kita nantilah. Okay, sekarang ni kita nak create apa ni database. Saya ambil apa ni database yang simple lah Okay, Workbench ni dia ada dua flow lah. Satu you boleh create database dekat sini. Satu lagi you boleh start dengan dia punya
Okay, model. Saya ambil file new model ni. Tak. Okay. Boleh create kat sini. Kan? Nama database dia tukar. Tukar nama apa? Apa sistem yang nak kena buat? Tak decide je. Taklah apa-apa nama database. Same as gitu kan. Same as for content management system lah. Kita nak buat content management kita, sistem kita sendiri. My same as. Not your same as. My same as. So name reference. Okay, once we have changed, kita boleh start dengan diagram. Ini nama dia EER diagram, entity relationship diagram. Enhanced entity relationship diagram, sorry, EER diagram kan. Okay, bawah ni nampak tak ni? Ini juga belajar kan, one to many, one to one, many to many. Tak? Okay, let's see we want to create apa tu table user, table user. Okay, so you can place table ni lah, place ni table kan, mana table ni, press T, ni buat table ni kan. Table ni you double click. Okay, can rename table tu. Okay, we put the user. Column 1 user ID. Okay, integer primary key auto increment. Kan? But before you create the table tu, of course you must have your database design semua dah siap lah. Your ER diagram yang sketch apa semua, data dictionary tu dah siap. Baru kita proceed dengan ni lah. Tapi kalau dia semua dalam kepala, macam saya sekarang ni dalam kepala, tak apalah saya buat kan. Alright, username, full name. Okay. Ini user ID ya. Okay, kita login pakai email lah. Email. And another one is password. Alright, password kita kena letak lebih lah. Bila kita klik ni, dia keluar lah banyak tu kan. Nampak? Ini dah banyak kan. Okay. Yang ni kita boleh tukar size dia dalam kurungan tu. Kita nak 100. Alright. And then ni apa ni? Okay. Email. Set. Okay. User ID tak apa. Okay, kemudian kita set tinggi. 255 let's see. Alright. So PK stand for primary key. User ID ni kita nak primary key lah. Okay. And then dia akan keluar kunci macam ni. Ni. Nampak lah? Oh gila lah kalau dia tengok handphone ni. Ya Allah, mata. Handphone ni you boleh zoom tau. Tahu tak? Screen tu. Tahu tak you boleh zoom? Nampak se. Nampak? Nampak tu yang kunci tu. Sudah saya zoom. Dapat. Saya takut ada yang tak tahu kata boleh zoom. You zoom macam biasa kat skrin tu. You zoom dia akan jadi besar lah. Kan? Okay. Right. Kat sini tak ada zoom ke? Ni ada magnifier ni lah. Turn magnifier on and off. On.
Kita nak buat ni. Press plus. Okey. Ni. Ni dah. Kan? Ready ni lah. Okay. Then, okay, full name, email, password. Okay, kita nak email dia ni apa? Email dia ni unik. Kita tak nak benda tu duplicate. Duplicate. Maknanya tak boleh ada dua email yang sama lah dalam kita punya table tu. Okay. So, klik unik lah. Password tak kisah. Tak unik tak apa. Okay. Right. So, kalau dah okay tu, right. Dah okey dah. Kalau dah okey ni, check balik kat kita punya tu, nampak dia keluar lah. Kita type dia keluar lah. Nampak. Kan? Right. Saya tunjuk satu table tu. So, minggu depan ni kita buat dua table. Kita macam mana nak buat relationship. One to many dan sebagainya lah. Okay. Jadi, okay, kalau dah siap ni, kita boleh save model kita ni. Save model. Right. Okay. Ini my CMS. Kan? Saya share terus dalam WhatsApp. Kan? Apa? Betul. Ni boleh buka pakai apa tu? Pakai ni. Once you dapat file apa ni, Workbench ni. Satu gig ni. Okay. Alright, once you dah dapat apa Workbench file ni, model ni, kan? You boleh buka, dia akan keluar macam ni juga lah. Kan? Right. Okay, you ambil ni ambil database, ambil forward engineer. Ambil forward engineer. Okay, bila forward engineer, dia keluar lah macam ni. Okay, start connection mana yang kita nak ambil kan? Pakai ID localhost. Dia keluar lah balik. Right. And then tekan next kat bawah ni. Next. Okay. Right. Ni dia bagi option sebelum nak create database. Bla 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 lah. Semua kita nak buat. So tak payah nak skip. Okay. Right. And then click next. Okay, select object. Kita nak semua lah. Satu table je pun. Sebab tu dia keluar one total object. Right. And then next. Ni SQL Script. SQL Script ni you boleh save to file. Okay. My CMS. Type dia .sql lah. Yang ini you boleh import masuk dalam mana-mana apa, boleh import balik later on. Menggunakan apa ni, PHP MySQL, pakai Workbench pun boleh. Right. And then click next lagi. Okay, dia execute and then close. Okay, once dah execute dah ni, dia pergi balik dekat apa home. Right. Masuk kat sorry, ni dah ada kan. Home ni kan. Alright. Skema ni kat sini ni.
Ni ada refresh button kan. Klik refresh. Okay, refresh. Dia akan jumpa lah MySQL. Nampak? Table dah ada. Table user. Dekat ni tak ada data lagi lah. Ada user ID, full name, email, password. Okay. Tu cara nak create database yang paling senang dalam dunia. Orang kata apa, senang sangat lah. Kan? Okay. Ini level-level pro pakai ni. Pakai tools ni. Kan? Ada lagi lah tools lain lah. Tapi saya tunjuk yang free. Yang kita boleh download free. Boleh pakai terus. Alright. Okay, ada soalan? Ada soalan tak? Tak ada. Kalau tak ada, kita buat sikit satu PHP Script untuk connect ke database yang kita dah buat tadi. Dan macam mana kita nak masukkan data. Ni pun paling senang dalam dunia. Pergi dekat w3school.com. Tweet dia kebanyakan semua dah ada kat sini. Saya tunjuk macam mana nak buat lah. Macam mana nak ubah. Macam mana nak modify dan sebagainya. Lambat sikit. Okay. Okay, pergi dekat Learn PHP. Right. Bawah Learn PHP ni dia ada satu section MySQL database. Ambil MySQL Connect tu. Kan? Dia ada dua kaedah lah. MySQLi, satu lagi PHP Data Object. MySQL pula ada dua. Satu procedural, satu lagi object oriented. Kita pakai MySQLi object oriented ni lah. Right. Okay, yang ni copy je semua ni. And then create satu folder dalam kita punya folder XAMPP tu. XAMPP ni kan. Mana ni? htdoc. Okay, kita nak buat ni. Kita buat satu projek, satu folder MyCMS. Okay. And then okay. Kita create text file satu ni. Okay, db.php. Ini untuk db string lah, db connection string. Kita letak dalam ni. Right. So kita edit pakai Notepad++. Okay, paste balik. Tu. Okay, cuma je connection string ni kalau dibaca lah MySQLi connect ni. Tak. You boleh pergi dekat PHP function reference tu. Dekat terus pun boleh Ada function reference ni. Kan? Kalau you search kat sini MySQL dia ada satu MySQLi connect. Right. Ni connection link lah. Okay, apa ni dia sebenarnya boleh tambah lagi ni. Dia boleh tambah lagi kat belakang ni. Bukan setakat surname, username, password. Kalau tengok contoh dia bagi tu. Belakang ni boleh tambah lagi database. Okay. Database. Macam ni kita MySQLi kan. Dia suruh tengok MySQLi construct ni. Alright. Okay. Ni connect ni kan.
Okay, connect ni, ni saya dah ajar macam mana nak baca kan. Output dia void. Okay, yang ini semua input kan. Okay, and then itulah koma ni dia satu-satu lah ni kan. Host, username, password, database name, boleh tambah lagi optional, port and then socket. Port dan socket tak payahlah sebab kita dah pakai standard port and socket. Kita tambah je database name. Okay. Folder db equal to database kita ni my same as. Okay, server name localhost, username root, password kosong. Tak masuk kan. Baik. So dah siap. Ini untuk connection. Kita test apa ni, localhost slash my same as. Okay, dia akan keluar lah connected successfully. Okay. Once dah successful, yang ini kita dah tak nak pakai dah ni. Kan? Echo ni. Tak. Saya just comment out. Alright. Okay. Boleh Okay. And then kita create satu lagi file. Kita save as. Okay. Alright. Okay. Saya selalu buat macam ni. Katakanlah kita deal dengan table user. Kita buat table user. User add .php. Pelik sikit lah nama dia. Ataupun you boleh buat add user .php. Kan? By dia punya proses lah. Proses dalam deal dengan database ni ataupun any system senang je. Dia ada tambah, insert new record and then display record. Display tu termasuklah dengan searching, search and display. Maknanya add new record, search and then once you found the record you can display lah. And then maknanya add display once you jumpa record mana yang you nak jumpa, nak buat tu, you boleh either boleh delete ataupun boleh modify the record. Modify ni update. So ada empat function ni je lah. Kan? So boleh letak add, update, kan, delete. Tak? Macam tu. Belakang ni letak nama table. Senang untuk kita buat apa tu kata apa, penyelarasan. Macam ni kan. Tak. Okay. So kita ada cara kerja yang sistematik. Tak adalah bagi nama tak apa-apa. Kan? Kita tak tahu file ni buat apa, file ni buat apa. Kan? Dah 30-40 file nanti kita buat programming, kita dah lost track. Lost track file ni untuk apa. Macam ni add user senang. Untuk table, relate to table user, nak add. Okay. Then okay, pergi balik ke w3school.com ni. Dah create, dia ada ni. Select, insert data. Insert data. Query dia insert into nama table followed by dia punya column 1, column 2, column 3 ni. Values, ni value dia. Okay, contoh dia bagi MySQL object related. Okay, yang atas ni dah tak payah lah. Sebab apa? Sebab kita dah ada dalam kita punya apa tu, file db.php tu. Apa yang you perlu buat ialah you hanya masukkan ni, include db.php. Okay. Macam tu. Alright.
So yang ni, bahagian ni dah tak payah dah. So kita just copy bahagian bawah ni lah. Ni. Kan? Contoh SQL pun dia dah bagi tahu. Insert into, kan, ni nama table lah. Tukarlah nama table kita user. User ID dah tak payah sebab dia auto increment. MySQL automatic bagi. Dia ada full name and username. Email sebagai username dia. And password. Right. Okay, yang ni yang ni kita gantikan dengan variable. Okay. Sebab apa? Sebab kita tak tahu user nak masuk ke apa. The email. Kalau you nak apa, nak test dulu pun boleh. Katakanlah nak test, contohlah kalau nak test nak jadi start benda ni. Ni atas yang betul Saya komen sekejap. Okay. Boleh test. Nama. Apa kita nak ambil? Ini keluar lagi kan? Ni. Izzian Nasaruddin. Okey. Try lah, try. Izzian. Email dia. @gmail.com tu kan. Good. ABCD 1, 2, 3, 4. Right. Ni kalau you nak test. Kalau you nak test, you just run apa ni, coding ni. Okay, add user kan. Ni. New record created successfully. Okay. So you can check back to your apa ni, browser ni. Pergi kat table user tu. Ni. Execute je. Nampak tak? Mana saya punya magnifier tu dia hilang lah. Ni kan. Table, MySQL, table user. Klik ni. Okay. Dia keluar lah tu. Ni. Jaya lah. Kalau you run 2 kali, kan? Jaya ke tak? Kalau run 2 kali. You run sekali lagi, error. Sebab apa error? Sebab kita set email dia sebagai unique. Tak boleh sama. Unless kita tukar coding kita ni, email dia apa ni berbeza. Kan? Barulah dia nampak. Boleh masuk. So, bila kita buka balik SQL ni, boleh run kat sini pun execute. Keluar. Ni baru apa kata apa SQL ni. Once kita dah test dah okay, and then we can omit this one. And we can create form. Form. Okay, form ni nak create kat mana? Bawah atas. Biasanya orang create kat bawah pun boleh lah. Tambah je.
Alright, form. Ini HTML Okay. Malas lah nak type ni, ya Allah. Okay, form boleh pergi dekat HTML. Double klik school ni HTML, bawah ni ada HTML form kan. Tak, ni ada keluar contoh form ni. Tak. Coding boleh bagi kan, copy je balik semua. Okay. Ni tak payahlah. Okay. Form action ni. Okay, kita pakai okay, kalau kita nak masukkan PHP punya command dalam ni kan, kita kena letak ni. Type PHP boleh, tak type boleh. Macam tu. You put PHP syntax, celah-celah apa HTML. Right. Okay, add user. Okay, kita ada apa? Full name Name. Yang penting nama ni. Name dia ni. Full name. Okay. Name ni kena sama lah. Dengan nanti ada dollar post nanti. Alright. Lagi satu kita letak apa? Email. Email. Value ni buang lah. Buang terus pun boleh. Kalau kita tak pakai. Put type, submit. Okay, untuk input ada satu lagi name. Tu. Right. Okay, formation ni kita nak hantar dekat page kita sendiri ni. Page ni. Tu hari saya dah ajar pasal apa tu global variable kan. Tengok balik dekat PHP variable. Ni super global. Super global variable. Okay, ada satu ni apa ni PHP self ni kan. Return the file name of the currently executing script. So pakai ni balik. Ni echo lah. Echo dah ada kan. So kita tak payah letaklah nama file. Nama file kita berubah pun tak ada masalah. Dia automatic reflect the same file ni. Okay. Action and then ada method. Method equal to post. Okay. Ni untuk satu input yang kedua. And then we have another input. Yang ketiga, password kan. Password. Okay. ID ni tak kisah, ID ni tak ada, tak apa. Ni kalau untuk apa pakai CSS kan boleh letak ID lah. ID class. Alright. Dah siap lah. Okay, belum. Okay, ni baru form. And then sebelum kita nak kena dapatkan ni daripada form. Alright. Okay, the whole this one ni dia akan run bila mana? Bila ni bila sampai sini kan. Bila kita dapat input daripada user. Tadi saya dah ajar kan, pakai apa? Pakai set. Ingat lagi tak?
dah ada buat exercise pasal form kan. Recite $_post. Okay, submit. Ni. Oh, submit ni bila dia tekan, ni lah daripada name submit ni. Bila dia tekan, barulah dia execute the whole part here. And then kita kena dapatkan $_post. Tadi name $_post email and $_post put. Yang ni kena sama dengan ni. Macam tu. Selalunya kalau kelas face to face ni kita bagi masa you try dekat lab kan, sejam. But since ODL ni you all kena masing-masing punya effort. Saya tidak mahu jadikan dia sebagai exercise atau assignment. Aku nanti kan beban tapi you kena go through step by step, make sure you buat balik jadi benda ni. And then kalau tak jadi, kena tahulah apa masalah dia. Jadi okay, okay dah. Saya rasa dah siap lah script kita ni. So kita tengok balik. Nampak keluar tu. Kita tak nama seorang lagi. Apa yang ada seorang lagi? Saya nak tengok semua. Baik, kita tengok senarai nama kat sini lah. Dia adalah Amira Safika ni kan? Balik ni. Kan? Email. Email. @gmail.com. Contohlah password. ABCD. Alright. New record created successfully. Okay. Okay. Kita boleh double check balik dekat kita punya inilah. Kita punya refresh balik. Keluar. Ni. Kan? Record nombor 4. Okay. Walau bagaimanapun adalah beberapa penambahbaikan boleh dibuat. Okay. Contohnya new record created successfully. Yang ni boleh pakai JavaScript kalau kita nak display box kan. Tengoklah JavaScript. Dan Bluetooth ni semua ada. Bagus betul. Ni JavaScript kan. Ni kan. Kalau setiap hari you explore Bluetooth ni, memang boleh jadi sistem website developer, web application developer, macam-macam lah boleh jadi. Kan? Was fortune. Kan? Saya buat skrip. Sekejap. Ni output. Saya boleh tak ingat lah. Ni alert box. Pakai ni je. Window.alert. Kan? Kita tengok contoh. Ni window.alert ni. Ni skrip. Window.alert. Kalau kita try ni. Nampak dia keluar tu. 11 kan? Okay. So, copy skrip ni. Tak. And then, masukkan, cara nak masukkan dalam kita punya skrip ni.
you record successfully ni kan. Kita masuk ke dalam ni. Sebab script ni part of HTML lah. Script open, script close. And then sini kita letak ada dulu lah. New record. Okay. Yang ni kita dah pakai double quote. Dalam ni kita kena pakai single quote. Kalau pakai script. Okay. Kita try. Right. Muhammad Kasim. Email Kasim. @com. Password ABCD. Kan? Nampak? Nampak tu. Tak? Kan susah. Okay. Boleh? Okay. Tu sikit lah penambahbaikan. Tu satu. Yang kedua je kita tengok password kita tak secure ni. Kan? At least kita pakai apa ni password hash. Saya rasa macam dah ajar lah. Sorry kan? Dah ajar ke? Login tak? Saya login pula. Apa? Password hash. Sorry kita dah, saya rasa saya dah ajar rasanya kan? Password hash. Ni output dia string. Kan? Ambil je lah satu contoh. Ni password default. Tak. Okay. So kita hashkan password kita ni. Ni. Yang ni kita nak hashkan dia. Nak letak kat sini. Yang ini yang kita nak hashkan. So perhatikan ni. Okay. Okay lah kan. Password default boleh, password apa, bclick boleh. So save. Then kita run sekali lagi. Sudah ajar tu kan, password hash. Ada. Sekejap lupa nak ambil tanda ni. Abandon. Reloading. Okay. Yang ini tanda ni kan. .stds. Itu dia lah. Dengan dua nak buat ni. Nak test nak test. Okay. Alright. Test lagi. Okay. User Muhammad Sufian. Dan @email.com. Password. Okay, tengok. Password saya letakkan sama. ABCD tu 4. Alright. Tengok dalam Workbench ni. Okay, nampak.
Jadi panjang lah. Kan? Tu. Ni dah dihashkan. Yang lain ni kita boleh delete dah. Nak delete ni senang delete tu. Kan? And then click apply. Once sudah apply delete dah tak boleh nak back ataupun nak dia bukan macam Microsoft Word boleh undo lah tu. Kan? Kalau klik revert dia boleh ke? Dia apa sebelum kita apply boleh revert. Tapi kalau dah apply dah commit tak boleh dah. Okey, user ID ni tak kisah. Dia tak sebenarnya tu 234556. Lepas ni dia terus sambung 78. Dia selang-selang seling tak ada masalah. Sebab apa? Sebab kita just nak identify satu row, satu record tu sebagai unit family itu sajalah. Tak ada sikit dengan apa ni row lain. Okey. Kita try sekali lagi. Katakanlah Hamdan, entah nama siapa ni. @gmail.com. Password, okey, saya tak sama. ABCD tu 4. Kita submit. Right. Okey, kita tengok dalam database kita ni sama ke tak. Kalau sama, kita boleh agak bahawa dua orang ni punya password sama. Kan? Tapi hasil dia mana saya punya magnifier ni hilang boleh dah. Tengok tak sama. Dua ni tak sama lah. Kan? Ni. Walaupun password dia sama. Jadi menggunakan hash ni sangat baik lah untuk kita protect apa ni security lah. Kalau database ni bocor pun dia just dapat hash dia je lah. Tapi dia tak dapat dia actual code. Alright. Okay, ada apa nak tanya? Ada soalan? Okay, katakanlah you dah ada data-data semua dah ada semua kan, nak backup. Nak backup kita bukan backup dekat model kita ni, tak. Model kita ni, ya diagram ni semua kita buat design saja. Data kita dalam ni. Okay, data kita guna backup menggunakan SQL lah. Okay, dalam format SQL. Okay, apa yang you boleh buat ialah server data export. Itu dalam ni tak okey matang. Tu saya. Data export ni apa? Ni. Data export. Boleh lah kot. Kita ambil MySQL ni. Ialah data export. Ni dia ada DAM ni. Okay, DAM structure and data. Kalau kita nak design dia saja ambil structure. Kan? Tapi biasa kita nak structure and data lah. Okay, kita dah select ni. Create allow keyword dalam table. Mana nak export ni? Okay, dah start dah ni. Okay, dalam structure and data ni. Kalau kita ambil DAM data saja, sebab satu table je, kalau tak nanti dia keluar, boleh select table mana nak. Kita ambil DAM structure data, ambil export kat sini, and then click start export.
Okay. Dia letak password okey je lah. Tu. Fail. Atas fail ni. Kita execute select column name. Nantilah nak kena check balik. Tapi dia punya export dia ada lah sini. Drop ni untuk delete untuk delete. Jangan delete. Delete habis. Tak boleh simpan lah. Okay. Saya rasa dia nak kena check balik ni. Data export ni kita ada masalah dengan dan check balik. Kan? Tapi kalau nak run dalam MySQL command pun boleh. Okay, pergi balik ke file apa tu? Jam binary. Oh, dia dalam MySQL Tadi saya masuk dalam mana? WARM. Okay, binary. Backup pula. Okay, boleh start ni. MySQL dump. Command dia. MySQL dump. Nampak ke? Okay. Dump. Okay, database kita ni MySQL. Kita MySQL. Ini boleh blank. Apa ni? SQL. Okay. Ini database ni file kita lah. And so, password. Saya tengok balik. SQL kita mana ada tak? Banyak file ni. Saya tulis. SQL. So ada satu MySQL SQL. So you check balik dalam directory apa them tadi kan SQL tadi ni file ni ada dalam ni .sql ni file ni boleh copy and then letaklah mana-mana okay, and then tengok dekat dia punya notepad ni, inilah muka bentuk dia. Ini dia drop table kalau ada, and then dia buat balik table baru. Ni, dia buat balik table baru, kan? And then dia masukkan data dia lah. Kan ni ada satu je lah. Dua. Ada dua record. Okay. Right. Dah, tu je. Okay. SQL ni penting. Ini you boleh export atau import balik dalam laptop lain dan sebagainya. So apa-apa you buat, okay, you backup menggunakan kaedah tadi lah. Okay, kalau yang ni gagal, kita pakai kaedah tadi lah. Yang ni ada something ni kan.
mungkin kadang-kadang letak tu sudah ada lah semua lah. Okay lah. Alright. Ada apa soalan? So kalau tak ada soalan, minggu depan kita akan apa ni, berjumpa lagi. Kita akan tengok display, search and display. Kemudian kita edit data. Okay. Ada tiga benda lah. Dua lah sebenarnya. Search dengan display tu boleh buat sekali. Kemudian edit dengan delete. Tiga benda. Just remind saya balik. Lepas tu dah siap semua benda tu, you all can proceed with your project. Buat apa? Buat content management system lah. Pasal apa? Pasal apa? Kan? Banyak kali pasal COVID saya tak ingat dah. Banyak sangat grup ni. Kan? Okay. Yang assignment individu tu jangan risau lagi. Fokus projek you dulu. Yang saya risau sebenarnya projek. Assignment dengan test jangan risau sangat. Fokus pasal projek. Projek you all, kalau you dah start buat, bila buat semua, insyaAllah assignment tu selah gigi lah. Kan? Selah jari. Kalau tak selah jari tangan, selah jari kaki. Apa ni? Tengok Kak Riz. Mana saya punya ni tak keluar ke? Video. Laptop presenting tu. Testing. Aduh. Ni gambar. Tak display kan ni. Kan? So, kita sudah kat dia lah. Apa yang dia kat dia? Tak ingat lah. Okay, tu pasal assignment kan. Individual assignment dengan apa ni, dengan test, tak risau sangat. Projek, yang penting fokus. Dia punya projek ni, kalau you boleh buat scripting untuk projek you tu semua kan, insyaAllah individual assignment dengan tak susah lah. Kan? Yang saya risau ni, you tak buat apa-apa. Tak buat apa-apa tu yang sangat merisaukan lah. Tiga-tiga benda ni yang dia jadi masalah. Individual assignment tak boleh buat, test pun tak boleh jawab, kan? Projek tumpah orang. So dia akan jadi macam projek mungkin ada markah 60 ke 70 ke 100. Kalau you punya grade perform tinggi lah, kalau tak perform lagi dah teruk kan. Tapi masalahnya test dengan individual assignment tak ada, hancur. Kan? Itu jadi masalah sikit lah. Okay. So I think anything you want to add last? Ada tanya? Boleh zoom. Okay. Ada soalan tak? Tak ada soalan? Tak ada? Apa tak ada soalan Alright, kalau tak ada apa-apa soalan, I think that's all for today. Thank you very much. And then, thank you very much. And then selamat buka puasa. So, jumpa lagi minggu depan, insyaAllah. Okay. So, thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Our Muslim by Shakim dan Kafarah.